Wow, so gini guys. Ya. Yeah. Seorang so, ya guys. Stres, yeah. Stres. Alauna apa? Alauna apa? Sudah gemai sudah man. Kesulitan foto. Masih good. Tuh, no. Burung bisa good nih. Burung lagi. Satu lagi satu. Tembak. Masih nak kosai? Tebo. Sagbot gua pugi ko no nang gua pugi ko na di gua klaro di ko prao kompi gua klaro kana no nang pro sagbot no to no ko so kira bug no mas si pak no bo na pa lebi di gua na basta ta ko Ya tiring dalam. Kau nih nukus dong. Dari awal sih nampak nukus tak. Biar dia kau lagi kan, nampak nukus lagi. Gua mau buka kau. Terus aku bot. Pung balik nih tagat nih. Nah, buhi apa nih? Nah, bukan ni mohon. Apa nih? Apa kita tambak dah? Ini saya dah kena. Teruk. Awal lagi. Dan ini. Mungkin dia boleh pecah tentuan. Tentuan. Ha? Mungkin dia boleh pecah tentuan. Yang teruk. Ang naa. Speed teruk. Taido. No. Dengan kayu. Tidak naik. Ya. Buang yun. Kita kilit mo yun. Kilit? Sabay po. Kinaubo yun yung pag-slide. Grabe, wet tulog ay. Stress naman, no? Stress, no? 20 oras? Stress na. Stress na? Stress na? Buat rumah dah, buat rumah kak. Si bus truk sama pintar ni. Si itu bus truk sama. Terung nak kaleng dia. Ya dah guys. Terus dah guys. Tidak ulas agabi. Kena keulung dah. Jago keluar. Ini udah segabi. Di kesiku. Enggak man. Bini bisa kesiku. Sabok. Enggak tenang sabok. Nih tanggal nak. Kau nak tanglat pun? Kau tanglat? Tak. Lupa
na to daw. Ha? Ayan guys. Tinugas sa madaling araw. Isidir ka. Yeah, I don't know.